Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Dan salam sejahtera Alhamdulillah Rabbil Alamin Nahmanuhu wa nusalli ala rasulihil karim Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in Saudara-saudara TPM Datuk Sri Zahid TPM Fadilah Yusof Menteri-menteri KSN Dan rakan-rakan yang saya muliakan Pagi ini sebagian besarnya mula kerja setelah penuh dengan lemang dan ketupat. Um, ada juga sambutan-sambutan yang diteruskan dan kadang-kadang ada juga mencetuskan kontroversi bila disebutkan Idul Fitri itu hanya satu hari. Tetapi saya fikir kita sambut ini semangat Idul Fitri yang lalu bukanlah Idul Fitri hari ini keduanya silaturahim ya, maknanya uh, maaf-maafan di kalangan sahabat fa'aslahu baina hawaikum itu biasa dalam tradisi Islam dengan niat begitu uh, kerana saya tengok even, apa ni, sambutan Adi Fitri Mulai jadi kontroversi itu, Jakim kena tolong jelaskan ya, bila jabatan atau kementerian sambut bukanlah maknanya menambah ibadah atau menambah sunnah tidak dia hanya menambah soal tradisi dan budaya untuk mengikat silaturahim panggil sahabat sandai sanak saudara rasakan makan tu agak terkawal sederhana baik semalam saya jelaskan panjang keputusan mesyuarat khas jantung kuasa menengani Uh, pengumuman tarif oleh Presiden Donald Trump yang juga dihadiri oleh seluruh uh, jemaah menteri. Uh, kita tidak boleh pandang ringan walaupun kita tahu ini suatu yang agak aneh sebab di antara negara yang paling kuat mendukung semangat perdagangan bebas penubuhan WTO dan GATT sebelumnya adalah negara-negara kaya termasuk dan utamanya Amerika Syarikat. Tetapi keadaan berubah sebab tu saya kata pasca normal, post normal times ni kadang-kadang melihat beberapa kebijakan politik dan ekonomi yang tidak terjangka. Ini termasuk pengumuman tarif dengan asas yang sangat sangat lemah umpamanya ya ka penentuan tarif yang diputuskan itu dengan asas yang dipertikai ya kerana beberapa negara yang disebut itu termasuk tak salah saya negara pulau-pulau yang hanya diduduki oleh penguins itu maknanya mungkin belum benar teliti tapi bagi sebagian negara tentunya sebahagian kita mahu ambil keputusan yang agak terlalu keras tapi uh, kebijaksanaan rakan-rakan uh, jemaah menteri ialah untuk pertamanya menentukan apa yang diputuskan secara terperinci kerana kenyataan itu umum ya, dan ruang untuk perbincangan dan perundingan masih ada keduanya ada juga beberapa pengecualian yang kita nak pastikan itu dulu jadi mungkin kita ambil jalur yang agak sederhana Kemudian tugas uh, saya, Kementerian Luar dan Menteri-Menteri yang ter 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 terkait Untuk um, menghubungi rakan-rakan kita ASEAN Supaya ada pendirian negara masing-masing Dan di samping itu kita berdiri tegap sebagai suatu uh, kelompok yang besar ya, Kerana ASEAN ini ya, jumlah penduduk nama itu 40 juta kekuatan ekonomi di antara yang utama juga di dunia kalau digabungkan keseluruhannya rantau ini dianggap paling aman di antara paling aman di dunia dan rantau yang memacu pertumbuhan yang pesat dan meyakinkan di dunia jadi kita menefaatkan di semalam Presiden Prabowo Uh, datang uh, sekejap sahaja untuk makan malam uh, silaturahim semangat Aidilfitri ya dan kita ambil kesempatan lagi bincang soal ini tentang Gaza ya uh, Myanmar uh, ini hubungan antarabangsa begitu ya uh, saya juga dapat bincang panjang dengan Perdana Menteri Vietnam yang sebelum tu menghubungi semua Filipina, Brunei, Laos, Thailand untuk menyatakan kita ada pendirian masing-masing tetapi kita gunakan kekuatan hubungan untuk diselaraskan supaya ASEAN sebagai satu kelompok memberi tegap dan mengemukakan pandangan yang menunjukkan ada kesepakatan. Jadi kita basis untuk perundingan itu lebih kukuh. Hari Kamis ini Menteri Miti Tunggu Zafrul akan menjelaraskan pertemuan dengan Menteri-Menteri Perdagangan, Pelaburan dan Ekonomi juga untuk merangka pendirian, menetapkan pendirian yang sama supaya dapat menghubungi rakan sejawat mereka dan rakan-rakan lain yang boleh bantu. Ini yang kita lakukan. Cuma di kalangan kita apa kesan dia? Maknanya kita harus lebih uh, siap siaga. Dari segi fundamental ekonomi kita jauh lebih baik. Angka-angka yang diumumkan sebelum ini lebih meyakinkan. Tetapi ada beberapa perkembangan yang luar daripada jangkaan yang kita sebut juga unpredictability dan ini termasuk penekanan tarif. Berapa ekspor kita ke Amerika Ia itu tinggi Berapa ekspor semikonduktor kita ke Amerika? Semikonduktor saja yang mungkin mencecah 100 bilion dolar. Itu 65% daripada seluruh pengeluaran semikonduktor. Ya. Hubungan dagang pelaburan Amerika itu masih di antara yang tertinggi nombor satu bersaing dengan negara China dan berbanding Jerman kerana kemasukan Infineon ini menyebabkan kita harus ya, mengambil kira kemungkinan. Kan kita tidak mahu apa-apa langkah atau kebijakan ekonomi yang akan mendera rakyat pekerjaan mereka hmm, terhadap kehidupan mereka dan ini yang menjadi yang paling memuskilkan dan meragukan kita jadi kalangan kita bantulah dengan tahap kecekapan kita, kesungguhan kerja kita, penjimatan kita, supaya kita lebih kuat untuk menangani masalah sekiranya berlaku. Nampaknya keadaan itu tidak belum menentu kerana kemerosotan atau kejatuhan bursa saham, komoditi, perdagangan di Amerika itu menjunam di antara yang paling parah dalam sejarah mutakhir ini ada yang menjaga sekitar 4 trilion dolar Amerika yang hilang dalam pasaran ada yang membaca lebih sedikit atau kurang sedikit tapi pokoknya bertriliun yang hilang itu tentunya mempengaruhi keputusan mereka mudah-mudahan dapat dirundingkan dengan cara yang lebih baik baik untuk kita ni penting kita teliti ya soal yang di KSN dan bagaimana kita urus di bidang kita masing-masing kami dalam jemaah menteri bidang kami saudara di penjawat awam untuk mencari jalan supaya perubahan-perubahan reform yang kita anjurkan itu dapat dilaksanakan dengan baik jadi jangan pandang ringan dan remeh ya. Um, masih ada kecuaian, masih ada keterisan, masih ada laporan-laporan rasuah daripada pelbagai kuasa Jadi pimpinan di jabatan, kementerian waspadalah ya. Uh, kita ya, hasrat kita ini menyelamatkan bangsa dan memastikan negara ini terangkat kedudukan dia di antara isu yang terkait ialah masalah kita seharusnya bicara soal-soal ini ya. bagaimana sebagai negara bina satu kesatuan fokus dalam semangat madani ini dengan kekuatan akidah dan akhlak nilai dasar dan kebijakan fiskal dan ekonomi umumnya untuk mengangkat diri kita tapi perbincangan ini nampak tidak begitu menarik padahal itu faktor yang boleh menyelamatkan kita AI transformasi digital untuk anak-anak kita itu untuk menentukan kita ini lebih cekap, lebih selamat, lebih maju hal-hal ini harus kita renungkan dia AI untuk rakyat yang kita tekankan sama ada berhasil atau tidak itu tersah bagi kita semua kerana kita kadang-kadang terlalu diheret mengenai utamanya media sosial dan media kerana mereka suka sensasi jadi hal-hal yang kecil yang boleh kita tangani dengan baik dijadikan besar seolah-olah perang akan berlaku soal kuil perang soal belon perang padahal boleh kita atasi dengan baik ya jadi kalau kalau sebab itu saya ingin syorkan ya, jangan berikan ruang kerana setengah orang dia bebal ini dan dia tidak fikir kepentingan umum semuanya mau dipolitikan semuanya mesti um, dengan cara menghukum. Ya. Tak tuduhan kita semuanya kafir dan munafik. Semuanya jahat belaka. Tak boleh begitu. Negara ini negara yang memang betul asasnya tunggaknya Melayu. Bukan saja tunggaknya dijamin dalam perlembagaan. Dengan kedudukan kerajaan Madani dan majlis raja-raja. Tidak boleh dimungkiri kenyataan ini. Tetapi tidak pernah kita harus setiasa kalau ada kejataan dengan golongan minoriti suku lain, suku lain kaum lain itu, mesti terus mengingat saja tidak boleh sudah dan tidak pernah menjadi asas dalam ajaran agama kita. Mau angkat martabat orang Melayu ini dengan kekuatan kita, dengan kesungguhan kita, kerja kita, amal kita ikhlas kita, kepribadian kita atau syasiyah kita bukan untuk meremehkan orang lain bila kita beri kuasa kita sakau, bila beri kuasa kita malas, bila kita jadi ketua di mana jabatan, kita remeh tapi kita tak sibuk pasal kelemahan orang lain mana mungkin satu kejayaan dicapai kalau kita tidak bina kekuatan kita sendiri jadi saya, saya lihat beberapa isu ya eh yang terus dibangkit. Tapi sekadar saya saya bukan bukan tolong <tuh>, saya nak imadan saya ramai sini. Ya. Tapi yang saya faham ya dalam Islam, kekuatan di sisi sejarah. Sejarah kepulauan Melayu ini unik kerana sejarah ini membuktikan kehadiran dan proses pengislaman yang luar biasa. Ya tidak ada sejarah peperangan besar tidak ada kisah permusuhan kaum dan agama bila Islam itu bertapak di Semenanjung Ibni Batutah dalam seorang sang pengembara yang terkenal termasyur ya, dia menulis semasa dia datang diangkat menjadi syekhul Islam sekarang kita kata mufti perlak ya. Kemudian dia lihat bahawa Rasul bagi Itu hikmahnya, kebijaksanaannya. Apa dia hikmahnya? Dia tengok wanita-wanita Melayu masa itu pakai kain tidak berbaju. Ini mana? SKSN kita peluang percuma. Jadi tetapi dia tidak mulakan dengan isu itu dia kata Islam menuntut kita solat bila solat ini keadaan pakaiannya jadi lepas solat dibuka lagi baik itu berlarutan seketika sehingga salah seorang wanita itu tanya mengapa salat, salat mesti pakai lain di luar pakai lain baru dia ceritakan tetap aurat ini disebutkan proses saya masih ingat seorang sarjana Islam Sudan tersalah Ja'far Sheikh Idris dia menulis tentang proses of Islamization dan di antara ayat yang dikupas itu ialah wa nafsi wa ma sawwaha fa alhamaha fujuraha wa taqwaha qad aflaha man zakkaha wa khad khaba man dassaha Maksudnya aku silap sikit mampu saya kena amun. Baik. Maknanya ini tentang proses kita. It's a process of islah. Dari diri ke arah kebaikan. It's a process. Jadi kebijaksanaan sang alim. Itu yang punya hikmah. Ialah terus tidak menghukum. Apakah dia tolak ansur? Macam mana tunjuk? Apa ni? aurat um, itu dikompromi. Dia tidak kompromi, tapi dia fikir kesan dia. Kalau kita baca umpamanya sejarah pengislaman rantau yang apa disebut dihebohkan di uh, babat tanah Jawi kitab sejarah Jawa yang lebih arif oleh satu Sri Zahid. <laughs> Jawa Totok ni dia dia tulis tentang the, kisah the nine saints of Java ya uh, Sunan Rajat Sunan Kali semua balik Sunan Kali Kayu Johor ni pak dia hafal <laughs> dia <laughs> baik salah satu saya ingat lagi bila mereka pergi ke Grisik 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 ya Uh, sekarang ini ada, ada pesantren Lamongan kemudian wali Songo ini lihat ada apa dipanggil macam petugu Hindu bukan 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 uh, tokong dia bukan tapi petugu Hindu tu dengan tulis Sanskrit jadi kata kiai itu ketua padri Hindu tu kata tak apalah kalau raja kami dan rakyat kami mau terima Islam, janganlah kami tidak akan bantah itu keputusan mereka. Tapi minta satu hal, tugu kami ini kekalkanlah. Sebagai tanda nenek moyang kami dah hormati apa yang pernah diamalkan dulu. Itu Wali Songo dan para ahli pada masa itu kompromi. Untuk matlamatnya untuk menarik orang kepada Islam dan menjamin perdamaian. Sejarah wa, uh, wayang kulit. Wayang kulit itu di Jawa menjadi uh, wahana hiburan. Itu dikekalkan padahal wayang kulit itu sumbernya itu dari Ramayana Mahabharata. Hmm yang bicara soal Rama dan Lord Rama dan Vishnu dan pelbagai kisah. Apa yang dia lakukan ialah kekalkan wayang kulit tetapi akhirnya kemuncaknya itu kuasa Allah. Itu kebijaksanaan seorang alim dalam menyampaikan menyantuni rakyat. Bedakan kita sekarang. Tak ada langsung nak tunjuk kesederhanaan, kesabaran nak tunjuk ke hebat kita kekuatan kita hak kita tetapi dakwah ni apa dakwah ini usaha menarik minat kita bicara tentang apa? perang sabil siapa yang sering baca kisah Sultan Salahuddin Al-Ayubi tahu bahawa perang sabil itu bukan semuanya dalam langkah peringkat akhir dalam seluruh kekuatan Islam di bawah Salahuddin Al Ayyubi melawan pada peringkat perang sabil ketiga tak salah saya dengan King Richard the Lionhearted yang dapat mengumpul seluruh kekuatan Kristian Eropah tapi tidak simplistik begitu kalau kita mendalami. Kerana Salahuddin al-Ayubi itu 10 tahun pertama tidak istiharkan perang dia bina kekuatan dalaman kekuatan membina memakmurkan masjid ilmu ketenteraan seluruh kekuatan ya, yang boleh membina dari segi pendidikan dan sains dan sebagainya itu salah hudiat layubi kemudian berdamping ada bersahabat semua dengan negara jiran termasuk Christian principalities di bawah Christian yang tidak bermusuh dengan dia terus baik sebelum berlakunya sabil atau crusades dengan kekuatan dan akhirnya berjaya menawan Baitul Maqdis tapi kita bila bicara dalam pidato kita bicara tentang peringkat akhirnya, kita tidak tahu tentang persiapan awalnya King Richard the Lionhearted itu dengan pandangan mereka bila sampai ke Constantinople dalam salah satu daripada Crusaders itu yang dibantai, dibunuh ramai itu Orthodox Christians itu maknanya konflik dalaman baru dia teruskan serangan ke arah Baitul Maqdis dan bila Raja Richard berhati singa itu disebut the lion hunter kerana keberanian dan kepintaran dia itu jatuh gering tatkala peperangan sengit berlaku di antara kekuatan Salahuddin Al-Ayubi dan Richard the Lionhearted Salahuddin dengar kisah itu dan kata dia eh ini memerlukan rawatan dan tahap perubatan Islam itu jauh lebih canggih, lebih baik maka diutuskan kau tak salah saya nak katanya Pakar perubatan Maimonides mungkin Saya mungkin silap Pakar perubatan Yang jaga Salahuddin Dikirim untuk berobat King Richard Perang-perang Tapi di Uzo tanggungjawab saya perbaiki Itu Hal-hal yang juga harus disampaikan Bukan untuk melemahkan semangat dan roh jihad kita tetapi memberikan kefahaman kepada kita tentang kehebatan, ketinggian, kemurnian al-Islamu ya'lu wa la yu'la alaih. Islam itu. saya sana. Baik. Jadi yang yang saya sampaikan dalam sikat ini, tazkirah hari Isnin ini, ialah mengajak saudara dalamilah sedikit. Jangan dengar orang yang tabu benci tanya satu soalan jawab terus hukum orang tak betul tengok kekuatan masing-masing dan cari kaedah ya ya kata shakespeare memang berat ya. siapa yang you know, holds the crown ya heavy is apa azlina yang hold the crown shakespeare ya ya Maksudnya, berat tanggungan orang ya betul macam Zaleha dengan kita duk cuba selesaikan masalah aku. Tak mudah betul. Ha? kena beli. Hindu ni bagi free. Ya. Yeah, jadi so it's not as simple. Matlamatnya apa? Kita nak dirikan masjid. No compromise. Dirikan masjid. Itu bagi saya matlamat terbesar. Keduanya jalan dengan damai dan aman dan tunjukkan kekuatan Islam beri hormat kepada orang lain kerana negara ini negara pelbagai kaum, pelbagai agama Islam agama persekutuan ya kekuatan Islam tidak dipertikai dan saya tidak tahu langsung so. ramai kawan-kawan yang nasihat saya no, tangguhkanlah jangan panggil masjid madani nanti timbul marah nanti undi tak dapat itu boleh tebut undi tak dapat bimbang juga tetapi keputusan kita ya, mestilah berdasarkan prinsip-prinsip jadi saya saya harap rakan-rakan penjawat awam yang dengar pada pagi ini baca teliti jangan petikai insya Allah saya hanya beri beritahu begini dengan rakan-rakan ya. kita akan cuba lakukan sebaiknya dan tidak akan khianati amanah ini bagi saya setelah harungi liku-liku hidup yang pancaroba dan simpang siur yang gedir saya ada tekad yang sungguh-sungguh untuk melakukan yang sebaiknya untuk mengangkat mengembalikan maruah negara ini sebagai negara yang hebat dan cemerlang itu memang kedegilan saya dan saya ucap terima kasih kepada rakan-rakan dalam Jemaah Menteri dan rakan-rakan pejabat awam yang bersama mengarungi ini no. bukan saja kita mampu kita mesti lakukan ini tunjuk negara yang dipimpin oleh orang Islam tapi ada kebijaksanaan ada kepintaran ada keinginan untuk mengangkat martabat tak dan negaranya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ares! Ares!